Hai, dalam video ni saya akan kongsikan apa itu IF. Intermittent fasting dan juga apa kelebihan IF ni untuk anda yang sekarang ni mencari cara untuk kuruskan ataupun slimkan ataupun maintain berat badan. Saya Min Kamarudin dari channel suplemen dan dalam channel ni saya bantu anda untuk sihat dan menggunakan suplemen yang semula jadi berkesan dan selamat. So IF ialah topik besar dan IF ni terkenal di kalangan orang-orang yang nak kuruskan badan. Ramai orang dah cuba buat IF tetapi ada yang gagal, ada yang berjaya. Saya sendiri pun baru saja buat IF dan saya dah turun beberapa kilogram. Jadi saya nak kongsi sikit lah apa itu IF supaya anda boleh kenal dengan lebih mendalam. IF kita panggil intermittent fasting. Ini bukan sejenis diet. Ada orang ingat ni diet macam diet Atkins, diet protein, diet gula, diet karbohidrat. Bukan, bukan. Ini bukan diet. Ini sebenarnya lifestyle. Maksudnya eating pattern. Cara kita menyusun masa kita makan supaya kita boleh kurus ataupun kita boleh maintain berat badan. Itu je sebenarnya. Jadi bukan bermaksud kita buat IF ni kita tak boleh makan ni, kita tak boleh makan tu, kita kan. Tapi kalau kita nak gabungkan, itu lebih baik cara kita makan. Kalau kita nak gabungkan diet dengan IF tu bagus, sebab terkenal kan kalau kita tengok IF, orang gabung dengan keto, orang gabung dengan benda-benda lain. So maksudnya dia akan bagi kesan yang lebih lah. Tapi kita cerita basic dululah tentang IF tu. IF kena faham kan, dia adalah sejenis lifestyle, perubahan gaya hidup daripada selalu makan, daripada asyik makan je, mulut ni asyik mengunyah je, kepada makan kadang-kadang. Simple, contohnya kalau dulu kita makan 3 meal sehari, kita makan breakfast, kita makan lunch, atau kita makan dinner, lepas tu pukul 10 pagi kita ada snack, kita ada tea time, pukul 3 kita ada tea time, ataupun malam pukul 11, pukul 10.30 kita ada supper. Jadi bila kita IF, kita mengurangkan benda ni sedikit demi sedikit. Simple kan? Mengurangkan daripada ada snack, ada tea time kepada tak ada tea time. Daripada 3 waktu makan sehari turun kepada 2. Siapa yang nak lagi ekstrim, turun kepada 1 je waktu makan. Jadi dia ada window-window, tingkap-tingkap dia. Bila kita boleh makan, bila kita tak boleh makan. Maksudnya, tapi tak semestinya kita puasa sepenuhnya. Dia ada benda kita boleh ambil, contoh macam air kosong, kopi, vitamin, suplemen, benda macam tu yang bantu alas perut kita. Dan mungkin benda tu, bukan mungkin lah, pasti benda tu boleh bantu untuk kita burn lebih banyak fat. Jadi saya nak share sedikit kelebihan, beberapa kelebihan intermittent fasting ni. Okay, yang pertama kita tengok, dia bantu untuk mengurangkan berat badan lah. Kenapa? Sebab tubuh akan, instead of tubuh bakar makanan, tetapi tubuh akan bakar lemak-lemak yang berlebihan dalam tubuh kita. Jadi kita logiknya akan turun berat. Kemudian dia akan mengurangkan risiko kencing manis. Kita dalam Islam pun kita disunatkan untuk berpuasa. Banyak kelebihan. Saya bila saya study IF ni, saya tengok balik kepada Allah, cantiknya Islam. Islam dah bagi kita puasa sebulan. Bila kita puasa lepas 3 hari apa jadi? Simple kan? Kita dah biasa dah, rasa tak nak makan dah. Tu bagus. Jadi bila kita untuk diabetik, kurangkan risiko diabetik ni, bila kita kurang makan, jadi bila kita makan gula banyak, selalu makan gula kan, kita punya insulin akan dibebaskan, akan dirilis dalam tubuh kita. Jadi itulah, bila insulin keluarkan banyak, lama-lama dia tak jadi function, kita punya apa, organ yang mengeluarkan insulin pun jadi penat. Itu yang jadi kepada diabetik. Tapi bila kita kontrol makan, jadi kita punya organ kita, fungsi insulin, organ kita jadi lebih terjaga. Simple je. Dan yang ketiga ialah mengurangkan crave. Bila kita buat IF ni, kita jadi kurang crave. Mula-mula untuk tempoh awal-awal memang kita akan rasa lain macam. Tapi bila kita dah biasa, kita akan kurang rasa nak kepada makanan manis, kurang rasa nak kepada makan benda-benda yang tak sihat, dan kurang rasa nak kepada makan. Bila saya buat, tak makan pun tak apalah, okey je lagi kan. Okey je lagi. Nabi cakap apa? Makan bila kita rasa nak makan. Tapi bila kita tak rasa nak makan, kan bagus. Ikut sunnah lah tu. Jadi tak makanlah sangat. Kita just minum kopi, benda-benda macam tu dah boleh lapis perut. Sebab kita dah biasa, kita ajar kita punya appetite.
kita ajar kita punya selera ni untuk tidak selalu ingat makanan. Bolehlah buat benda lain kan, buat bisnes ke, betul tak? Ha, tak adalah selalu nak makan je kerja. Bila makan asyik ngantuk je. So kita tak nak macam tu. So next ialah keempat, ialah kelebihan mengurangkan, menurunkan tekanan darah pada yang tak normal tu turun kepada normal, dan okay, menjaga tahap kolesterol. Sebab bila jarang makan, jarang gula masuk, jadi jarang gula itu disimpan menjadi lemak-lemak di kita punya peha, kita punya dada, kan? So jadi bila kita makan dalam satu tempoh masa, dan dalam satu tempoh masa panjang kita tak makan, jadi kolesterol tu dibakar, lemak itu dibakar, jadi kuranglah kita punya level kolesterol tu, kan? So jadi banyak lagi lah yang lain-lain. Contohnya kita punya kesegaran minda. Bila tubuh kita tak fokus kepada proses makanan saja, dia boleh fokus kepada baiki kita punya tahap fokus, kita punya kesihatan keseluruhan tubuh. Dan memanglah paling simple untuk kita tajamkan minda, okay, salah satu ialah menjaga kita punya cara kita makan, masa kita makan. Jadi itulah yang saya boleh kongsikan dalam video ni. Dan kalau anda berminat untuk tahu lebih lanjut tentang IF, anda boleh subscribe ke channel ni dan anda boleh komen dekat bawah. Terima kasih. Jumpa anda dalam video yang akan datang. Bye.